Itu bukan dalam bidang kuasa kita kerana itu kisah zaman jahiliah. Semua orang ada kisah silam. Begitu kata penerbit dan pelakon Datuk Ziela Jalil mengulas isu gambar-gambar lama dan filem lakonannya semasa belum berhijrah yang mudah diperolehi. Dia mengakui agak sukar memberikan komen terhadap isu berkenaan kerana bimbang menyentuh sensitiviti banyak pihak. Saya pun sudah lama dalam industri. Saya sendiri pun di rumah letakkan gambar tak berhijab. Sekarang ni semuanya di hujung jari. Bila Google memang akan keluar gambar-gambar kita, jadi susahlah untuk kita bercakap tentang hukum. Namun kita tak bolehlah mengiyakan benda yang salah. Tapi kita tak boleh hentikan kerana bukan kuasa kita untuk hentikan tayangan atau larang mana-mana pihak sama ada panggung, TV atau YouTube untuk tayangkan. Bukan hak kita. Kata Ziela, dia mengambil pendekatan mengutamakan dirinya daripada memikirkan apa yang dibuat oleh pihak lain. Saya sekarang dah berhijrah. Jadi saya bertaubat minta keampunan Allah dan yang selebihnya serahkan kepadanya untuk menilai. Sebabnya soal hukum mahkam bukan di tangan kita. Kita tak boleh nak hentikan tindakan orang. Kena yakin Allah Maha Pengampun.